Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk 6 Ahli Parlimen Bersatu tidak perlu kosongkan kerusi Speaker Dewan Rakyat. Kuala Lumpur, 6 Ahli Parlimen Bersatu yang beralih pendirian dengan menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim tidak perlu mengosongkan kerusi masing-masing. Yang di-Pertuan Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul berkata perkara penting ahli parlimen berkenaan yang perlu lakukan sekarang adalah menyatakan secara bertulis bahawa mereka masih kekal ahli parti terbabit. Pada saya, selagi mereka kata tak lompat, dia tidak meninggalkan partinya, nyatakan secara bertulis mengapa mereka masih jadi ahli bersatu, dia sokong PM Perdana Menteri, jadi apa masalahnya, jelasnya. Beliau berkata demikian ketika sesi jual jawab dengan media sempena perjumpaan bersama Ketua Pengarang Media dan Agensi berkaitan pembukaan penggal ketiga Parlimen ke-15 di Parlimen hari ini. Mengulas lanjut kemelut yang melanda bersatu, Johari menegaskan bahwa beliau tidak mahu campur tangan urusan parti itu. Namun, beliau menjelaskan ahli parlimen berkenaan boleh menukar tempat duduk dalam Dewan Rakyat jika mahu berbuat demikian. Ada dalam peraturan mesyuarat juga hak yang di-Pertuan Dewan Rakyat atas permohonan ahli parlimen, saya boleh melayan permintaan mereka untuk tukar tempat duduk. Jika mereka mahu berpindah, mereka boleh tulis surat kepada saya, email atau message saya. Saya mahu pindah dari A ke B sebab saya tidak suka jiran saya atas sebab tertentu selagi ada ruang, katanya. Bersatu akan mengadakan perhimpunan agung khas pada 2 Mac ini antara lain bagi memindah perlembagaan parti itu susulan tindakan 6 ahli parlimennya menyatakan sokongan terhadap pentadbiran Dato' Sri Anwar. 6 ahli parlimen bersatu yang menyatakan sokongan kepada Anwar adalah Tanjung Karang, Bukit Gantang, Jeli, Gua Mosang, Kuala Kangsar dan juga Labuan. Mengulas mengenai terdapat usul tidak percaya pada sidang parlimen kali ini, Johari berkata setakat ini pejabatnya tidak menerima usul undi tidak percaya terhadap Perdana Menteri. Mesyuarat pertama penggal ketiga parlimen ke-15 2024 akan membuka tirai bermula 26 Februari sehingga 27 Mac ini.